kita special sikit tau Afina. Kita bukan sahaja sembang kosong. Tapi kita sembang dengan orang yang hatinya penuh dengan ayat-ayat Al-Quran. Assalamualaikum dan hai semua. Selamat datang ke podcast santai TV PSS Ibnu Sina. Saya Afina Iris Adisa dan saya Ahdat Istiqomah. Ha, hari ni kita special sikit tau Afina. Kita bukan sahaja sembang kosong, tapi kita sembang dengan orang yang hatinya penuh dengan ayat-ayat Al-Quran. Betul tu. Nabi SAW ada pesan. Sebaik-baik kalian orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya. Hadis Al-Bukhari. Dan tetamu kita pada hari ini bukan sekadar belajar. Tetapi ia membawa hafazan ke peringkat kemasaan dari tahun 3 hingga tahun 6. Johan bagi acara hafazan Al-Quran kategori perempuan dinobatkan kepada saudari Aisyah Najihah binti Muhammad Hanif dari negeri P. Darul Ridzwan. Tetamu kita hari ni bukan biasa-biasa. Jom kita jemput tetamu hebat kita. Aisyah Najihah Johan Hafazan Peringkat Kebahasaan. Assalamualaikum Aisyah. Waalaikumsalam. Aisyah sehat? Sehat, Alhamdulillah. Aisyah, boleh Aisyah perkenalkan diri? Nama penuh dari kelas mana dan satu fun fact tentang diri Aisyah? Nama saya Aisyah Najihah binti Muhammad Hanif dari kelas 6 kreatif. Saya seorang yang mudah menghafal Al-Quran. Macam mana perasaan Aisyah bila dijemput sebagai tetamu di podcast sekolah sendiri? Perasaan saya bila dijemput dalam podcast kali ini, saya berasa sangat gembira dan teruja kerana dapat menjadi tetamu dalam sesi podcast kali ini. Sebelum korang dua tanya soalan, boleh saya tanya soalan dulu? Boleh Aisyah. Boleh. Kalau diberi peluang untuk korang dua masuk Ahfazan, korang dua nak masuk tak? Hmm, nak sebab saya suka sangat menghafal. Tak saya tak pun ambil. sama. Saya pun nak, tapi saya susah sikit nak menghafal tu. Tapi kalau diberi peluang, saya nak lah. Okey, soalan yang kedua, kenapa ramai murid sekarang tidak gemar untuk menghafal al-quran? Uh, mungkin sebab mereka rasa susah untuk menghafal jadi mereka kurang keyakinan diri. Mungkin sebab diorang terlebih mainkan gede dan menghafal benda-benda yang tidak berfaedah seperti game-game apa semua tu. Sebenarnya ramai orang tak tahu sebenarnya banyak faedah bila kita menghafal Al-Quran. Antaranya Allah akan angkat darjat kita dekat akhirat nanti. Selain daripada tu, Al-Quran juga akan menolong kita pada hari akhirat. Bayangkanlah bila kita baca Al-Quran, bila kita sebut ayat Al-Quran tu, kita dah dapat pahala. Kalau kita hafal ayat Al-Quran tu, lagi berganda pahala kita. Okey Aisyah, bila Aisyah menaruh, menaruh minat terhadap hafazan? Saya mula minat hafazan bila saya umur 4 tahun. Waktu saya umur 4 tahun, uh, ayah saya selalu bagi saya dengar ayat-ayat Al-Quran. Lepas tu, waktu umur 4 tahun tu saya mula minat dan saya mula menghafal. Wow, daripada umur 4 tahun. Okey Aisyah. Apa siapa yang menginspirasikan Aisyah untuk terus menghafal? Orang yang menginspirasikan saya tak lain tak bukan mestilah ayah saya. Oh, ayah. Aisyah, Aisyah kan mula menghafal apa? Mula masuk pertandingan daripada darjah 3 hingga darjah 6. Apa yang buat Aisyah kekal semangat? Apa yang buat uh, saya kekal semangat? Bila waktu tahun tiga saya dapat nombor tiga Waktu tu saya rasa dah putus asa dah Dah rasa kecewa tapi waktu tu lah Mak ayah saya beri sokongan dan motivasi kepada saya Lepas tu uh, waktu tahun empat pun saya dapat nombor tiga juga Lepas tu uh, saya kecewa lah Tapi uh, ada mak dengan ayah saya beri sokongan lagi Bila tahun lima akhirnya saya dapat Johan dan tahun enam pun Alhamdulillah saya dapat Johan Itu pentingnya mak ayah sokong kita ni. Kalau mak ayah tak setuju, tak ada lah motivasi. Ha, gitulah. Uh, Aisyah, bagi Aisyah kan dari tahun tiga hingga tahun enam, tahun mana yang paling mencabar? Bagi saya, tahun yang paling mencabar ialah tahun enam. Sebab sebelum tu saya pernah Johan. Dan untuk tahun enam ni, untuk kekalkan Johan tu sangatlah susah semasa diumumkan sebagai Johan, apa perasaan Aisyah? Perasaan saya waktu tu, saya sangat gembira dan saya sebenarnya tak sangka yang boleh dapat Johan. Sebab waktu hari pertandingan tu, ramai sangat saingan. Diorang punya kelancaran bagus, diorang punya tajwid bagus. Kalau Afina dengan Ahdian nak tahu, Hakim dekat peringkat kemasaan ni, diorang ambil kira tau. Fasohah, tajwid, Ooh. kelancaran. Tu yang susah tu. dengan tu korang. Apa reaksi mak ayah Aisyah bila tahu Aisyah menjadi Johan? Mestilah gembira lah fina. Diorang bila dapat tahu saya Johan tu, diorang terus peluk saya sambil menangis. Tambah pula markah saya 99, memang diorang banggalah dan di terharu dengan saya. Apa kenangan yang Aisyah tak boleh lupakan semasa pertandingan? kenangan yang saya tak boleh lupakan bila waktu uh, saya habis je uh, pertandingan tu saya pergi tengok kawan-kawan uh, saya dekat acara dilawah jawi saya khot lepas tu bila dia orang dah habis pertandingan je kami balik hotel lepas tu uh, kami siap-siap kami selamai 40 orang kontijen Perak kami Pergi jalan-jalan, lepas tu kami makan ramai-ramai dengan ustaz-ustazah uh, Saya rasa itulah kenangan yang saya paling tak boleh lupakan lah hmm, Mesti best Sebab tahun depan uh, tak tentu lagi boleh ada tak kenangan macam tu ha -ha. hmm, betul -betul. Okey Aisyah, apa surah yang paling Aisyah senang nak masuk Macam senang nak hafal dan surah yang paling mencabar, yang paling susah nak hafal bagi saya surah yang paling senang masuk surah an annab. dan kalau surah mencabar tu uh, surah al-mutaffifin sebab dalam surah al-mutaffifin ni dia ada satu ayat ni ayat dia al-ara'ik yang ayat uh, ayat ni dia ada juga dalam surah yang lain. jadi saya selalu tertukar dekat surah ni. oh. oh. ye okay, okay. Apa nasihat Aisyah untuk murid yang baru nak mula hafazai? Nasihat saya kepada murid yang baru nak mula uh, menghafaz al-Quran. Okey, yang pertama uh, niat kena betul. Niat menghafal sebab niat kena Allah, bukan sebab nak johan. Hmm. Lagi satu, minat. Minat mesti kena ada. Kalau kita tak minat untuk menghafaz al-Quran ni, mesti mesti kita akan rasa stres, bosan, lepas tu susah uh, uh, ya. Uh, bila nak menghafal ni kita kena ada cari suatu masa yang sesuai untuk menghafal. Sebab kalau nak menghafal ni, menghafal ni bukan satu benda yang mudah. Saya dulu pun uh, waktu umur empat tahun menghafal, setiap hari saya nangis kalau orang semua nak tahu. Ooh. Ada ada satu tips untuk ingat hafalan kita. Uh, contohnya, okay. Mula-mula uh, waktu pagi, uh, lepas solat subuh, korang hafal dalam dua ayat. Lepas tu, bila tengah hari lepas solat zuhur, korang ulang balik uh, ayat yang korang dah hafal waktu subuh tadi. Lepas tu, baru kor korang hafal ayat yang baru. Aisyah, macam mana Aisyah bagikan masa? Um, Aisyah mestilah kena belajar, kena buat latihan, bermain. Jadi oh. macam mana Aisyah nak bagikan masa? Kalau afina dengan ahdiah nak tahu, mula-mula waktu saya tahun 5, saya tak boleh seimbangkan pelajaran dengan hafazan. Waktu tahun 5 tu pelajaran saya semakin menurun. Lepas tu cikgu-cikgu pun uh, marah saja sebab saya ni macam lebih pentingkan hafazan daripada pelajaran. Lepas tu sejak daripada kejadian tu, ayah saya dibuat satu jadual uh, untuk saya untuk uh, bahagi masa untuk Uh, belajar dengan untuk berlatih hafazan. Uh, lepas tu bila saya tahun 6 saya dapat seimbangkan hafazan dan pelajaran. Uh, dulu waktu 5 saya tak dapat sejarah A, lepas tu tahun tahun 6 ni saya dapat sejarah A. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey Aisyah, boleh tak kami nak test Aisyah? Mestilah boleh. Okey, sambung uh, ayat ni eh. Bismillahirrahmanirrahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق Thank you. Masya Allah, merdunya suara. Tenang hati saya. Alhamdulillah, terima kasih atas perkongsian Aisyah. Ulama' pernah berkata, Penghafaz Al-Quran hatinya dipenuhi cahaya, terdapat ayat-ayat Allah di dalamnya. Lagi satu janji Allah, sesungguhnya Al-Quran itu ialah pemimpin di dunia dan juga syafaat di akhirat. Semoga dengan perkongsian Aisyah ini kita dapat membakar semangat untuk mendekati Al-Quran walaupun setakat satu ayat sehari. Terima kasih Aisyah. Semoga kita semua terinspirasi daripada kisah Aisyah tadi. Jumpa lagi di podcast akan datang. Bye, Bye semua. semua.